Boleh bos. أيكم أحسن عملاً.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم صدق الله العظيم. Ayat panjang kena panjang. Alhamdulillahilladzi situ dulu. Ansala ala abdihi kitab. Campur gua boleh juga tapi tak bukan pada asal dia lah. Kita walam yaj'al lahu Gatir.
Kalau boleh lah, tak boleh waktu tak apa. Qayman liyunthira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin. Qayman tangga situ dah berarti mula-mula saja dia dah wa yubashshiral mu'minina alladhina tu nak ya'maluna as-salihati habis panai pula annalahum ajran hasan ada betul lain, ada boleh juga. Wa yubashshiral mu'minina alladhina amanu wa ta'ala. Wa yubashshiral mu'minina alladhina tinggi. Wa yubashshira. Wa yubashshiral أن لهم أجرا حسنا أن لهم أجرا حسنا يا سلام ما كثين في ما كثين في يقولون إلا كذب
كبرت كلمة تخرج من أفواههم apa yang disebut sebagai hiasan untuk menguji. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laka linabluwahum. Inna ja'alna ma 'alal ardi. Sikit lagi. Tu awak sangat sikit lagi. Inna ja'alna ma ana hujo ya dua panah. Inna ja'al inna ja'alna ma inna Zinatan lalina
Ya ada yang kah ini. Tinggi ah. Lina beluahum ayyukum ahsanu amala. Lina beluahum. Kau tak lihat tu tak apa. Lina beluahum ayyukum ahsanu amala. Kata lina beluahum ayyukum. Kalau tadi congek kan? Lina beluahum ayyukum ahsanu amala. Lina beluahum ayyukum. Tadi lina beluahum ayyukum. Tak ada ayat pendek gitu nak buat mana? Lina beluakum ayyukum ahsanu amala. Awak tu lah. Lina beluakum ayyukum ahsanu amala. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا ربنا آتنا من لدنك
Rabbana atina. Boleh juga tu. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Dekat sikit bagian muka. Mm-hmm.
حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا
Allah.
Biada itu se kosong tak se gitu biar kita ada kita dia banyak kena bu kena ngeja qaimal yudiraba syadidan biada kita tengah tu tidak jadi musim kosong. Nabi salihat habis dulu sah anna lahum ajran hasana itu dia habis salihat anna lahum ajran hasana كبرت كلمة تنتخرج من أفواههم
إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى
bukan semua kali wak. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha liwaluhum. Ha. Dia dua matlamat kita. Kita buat hakikat itu ada dua matlamat. Pertama sekali nak lagu itulah. Yang kedua kita nak latih cara ngatur suara. Bagaimana kita nak ngatur suara? Kalau orang apa? Orang main muzik panggil kita nak atur rentak. Nak atur nuk dia. Key dia biar betul. Do re mi fa sol la si do la. Cuba sekali. Kita sambung. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ini ayat pendek tapi kita boleh guna tiga jenis suara. Linabluwakum tu jawab. Ayyukum jawab. Ahsanu amala. Suara biasa. Tiga. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ini nak latih suara juga. Bagaimana nak apa? Kita nak latih kalau ibarat bawa kereta kan. Pusing tempat sikat. Nak yutan tempat ha. Sepik. Bagaimana nak buat? Belajar juga. Ni nak yutan lah, cari hak luar baru boleh yutan. Tepat sepik tak boleh nak yutan lah, dia lah. Ilmu tu. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا أم حسبت أن حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا Il awal fit yatu ila al-kahfi
Balik waktu. Buat lain lah. Il awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah. Il awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah. Il awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. رَبَّنَا jangan kita bayati. Masalahnya ustaz bila naik tu turun tu kita laku lain. Turun pada singkah tu kita lain. Turun tu naik tu dah. Turun pun lain. Naik ke bukit ke apa? Bukit mana turun ke bukit tak. Rabbana Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Cuba ramai-ramai. Satu, dua, tiga. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Tu. Sabar, sekali lagi. Jangan lari. Tuh, kahyangnya tuh kulai. Rabbana atina min ladunka rahmatan. Nah, tuh. Rahmatan. Lagi gerah, iya, lagi kasih. Masa tubuh. Memanglah kalau kita bawa kereta tu, turun tu, turun bukit tu kita kena cermat dah. Salah turun bukit. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi'
di gig lain dulu pak klik juga. Tengah tu masuk Pak Yati. Tak apa lah. Dia turun. Memang dia dekat dengan Bayati sikit. Tapi jangan pergi ke Bayati. Syekh dulu entah apa kita sembilan sembilan tanya entah apa buat kita tak ramah kalau ramah juga mesti lain hari itu kita tiga lagu dua lagu tengok nanti dia ramah kita kok gaya pun lah.
lah. Usir mungkin yang ada lah. Qayman liyunzir ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral kalau boleh cermak lagi sedahlah dia kena sesor lagu tu dah lagunya wa yubashshiral mu'minin wa yubashshiral mu'minin alladhina ya'maluna s-salihati an satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna s-salihati anna lahum ajran hasana. Ah, coba sini. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ
إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى
lah sikit kan. Kita susun lagu ni sebenarnya ikut kalimah. Bukan ikut, bukan ikut sambung-sambung ke, tak. Bukan ikut hakat. Ikut kalimah. Apa kalimah kita sebut? Rahsia dia. Berkatalah kemana saya buat aku tak jadi. Masalahnya dia mahu sambung. Kita kalimah tu demi kalimah, kecuali terpaksa lah. Kalimah pendek sangat aku terpaksa sambung. Tapi seboleh-bolehnya kita kalimah demi kalimah tu bentuk lain-lain. Zinatallah lina beluakum. Alah, tu tak habis. Dia kena wih habis. Zinatallah lina beluahum. Zinatallah. Ah, zinatallah tu sambung pula tu. Kita tak siap sambung, sosok belakang. Zinatallah lina beluahum. Apabila apa dia ahli kaf, orang ashabul kahf itu masuk dalam gua, dia pun dengar lah dalam gua dia il awal fitiatu ila kahf faqalu rabbana atina
kat kamu orang ni kan. Eh, doa ya lah. Sampai-sampai lah.